Buah agensi keselamatan dan penguatkuasaan yang akan bertugas pada Hari Raya Aidilfitri ini menerima sumbangan ikhlas daripada Kerajaan Negeri dalam satu majlis di Wisma Bapa Malaysia Petrajaya hari ini. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg bersama isteri Puan Sri Datuk Amar Juma'ani Tun Tuanku Bujang hadir pada majlis simbolik Sumbang Seh Raya 2022, Anjuran Jabatan Wanita dan Keluarga Sarawak yang juga merupakan program tahunan sejak tahun 19. 90 Berucap pada majlis tersebut, Premier Sarawak menzahirkan penghargaan kepada semua agensi keselamatan dan penguatkuasaan di Sarawak yang sentiasa komited dalam menjaga keselamatan serta keamanan negeri, terutamanya pada musim perayaan. Jelasnya sebanyak 11,500 kotak sumbang sih berisi makanan akan diagihkan kepada setiap anggota daripada semua agensi terlibat berbanding 10,050 kotak pada tahun lepas. Penyerahan kotak sumbang sih diserahkan akan kepada agensi terlibat antaranya Angkatan Tentera Malaysia, Polis Diraja Malaysia, Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, Jabatan Penjara Malaysia serta Jabatan Sukarelawan Malaysia. Sarawak dan Sweden mempunyai potensi yang luas untuk memperkukuh dialog dan kerjasama dalam pelbagai sektor. Duta Besar Sweden ke Malaysia, Dr. Yau Kim Beckstrom berkata, antara yang boleh diterokai ialah sektor infrastruktur, pengangkutan dan teknologi maklumat. Sweden is um, is um, working in uh, a number of different um, sectors uh, in Malaysia already in the transportation uh, industry in uh, infrastructure in uh, IT and uh, and technology um, we uh, are also strong in waste management um, um, energy Beliau yakin potensi dialog dan kerjasama dalam pelbagai sektor ini boleh dijayakan menerusi pertukaran pengetahuan dan pengalaman, terutama melibatkan bidang mampan. Menurut duta itu, Sweden mempunyai komuniti perniagaan yang sangat baik serta maju di Malaysia dan setakat ini, sekitar 100 syarikat Sweden beroperasi di negara ini. Dr. Jo Chim ditemui selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg di Kuching. Ini merupakan perken kunjungan dan lawatan pertama beliau ke Sarawak setelah dilantik pada Ogos tahun lepas. Inisiatif Gagasan Anak Dayak Sarawak GADS dalam usaha memberi konsep baru menjelang sambutan Hari Gawai Dayak menerusi penganjuran Gawai Bazar mampu menerapkan elemen ekonomi dalam kalangan masyarakat Dayak di negeri ini. Timbalan Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Sarawak Datuk Majang Renggi berkata, ini adalah seiring dengan perkembangan dan peredaran masa, konsep dan sambutan Gawai Dayak yang juga turut terkesan dengan perubahannya. Datuk Majang Renggi berkata ia bukan sahaja dijadikan wadah pertembungan kepelbagaian masyarakat, malah menjadi medium untuk terus memperkukuh perpaduan kaum. Beliau turut berharap penganjuran yang lebih komprehensif agar gawai bazar suatu hari nanti mampu dijadikan sebagai produk pelancongan dan memberi manfaat serta penyumbang kepada pembangunan negeri. Datuk Majang Renggi berucap pada perasmian Majlis Makan Malam Pra Pelancaran Gawai Dayak Bazar 2022 mewakili timbalan primer Mia Sarawak, Datuk Amar Douglas Ugah Embas di Miri. Tambahnya, Gawai Bazar bukan sahaja inisiatif untuk mempromosi juadah tempatan, malah ia adalah landasan untuk mengetengahkan adat dan budaya masyarakat Dayak di negeri ini. Pada majlis sama, Datuk Majang turut mengumumkan peruntukan RM35,000 daripada Datuk Amar Douglas untuk GADS melaksanakan aktiviti mereka. Kerajaan negeri mengambil pendekatan terbuka dalam menerima sebarang cadangan dan maklum balas mengenai pusat servis Sarawak Serian. Setiausaha Kerajaan Sarawak Dato' Amar Jaul Samion memberitahu, langkah ini penting bagi memperbaiki perkhidmatan tersebut untuk kemudahan penduduk di negeri ini. Kalau ada kelemahan yang boleh yang yang boleh diperbaiki, kita akan perbaikikan. Yeah and uh, over time Uh, we will be improving our services we will also make sure that the uh, people come here um, feel comfortable and uh, they can get the service fast yeah yang penting ini convenient cepat Jelasnya kualiti perkhidmatan serta kemudahan fasiliti untuk keperluan golongan orang kurang upaya dan warga emas yang berurusan di pusat tersebut juga akan diberi perhatian demi memenuhi kehendak pelanggan pada masa akan datang. Dato' Amar Jaul berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan pusat servis Sarawak Serian di Pusat Pentadbiran Kerajaan Sarawak bahagian Serian. Katanya dengan pelbagai saluran perkhidmatan seperti kaunter perkhidmatan, kios, sudut layan diri, portal dan aplikasi di telefon pintar ia akan mempercepatkan urusan penduduk di bahagian tersebut. Dedah beliau lagi dalam tempo sehari sahaja kira-kira 500 pelanggan yang datang berurusan di pusat berkenaan. Manakala sejak ia beroperasi pada September tahun lepas, pusat itu telah memberikan perkhidmatan kepada lebih 28,000 pelanggan dengan lebih daripada 41,000 transaksi. Majlis Pengakap Sarawak MPS menggalakkan penyertaan golongan belia untuk terlibat dalam aktiviti kemasyarakatan. Menurut timbalan yang dipertua MPS, Datuk Muhammad Safri Abdullah, ini adalah termasuk pelbagai program yang akan diadakan sepanjang bulan Ramadan ini dan Aidilfitri nanti. Perkara tersebut dinyatakan oleh beliau sendiri setelah melihat kejayaan dalam pelaksanaan program yang dilaksanakan di Meritam Limbang semalam. Kita telah mengagihkan bubur lambuk kepada masyarakat di Kampung Meritam. Ia adalah satu program di mana Pengakap daerah limbang merapatkan uh, diri mereka dengan masyarakat di setempat. Jelas beliau lagi dalam masa terdekat pihaknya juga akan melaksanakan aktiviti perkemahan bagi membantu meningkatkan sahsiah serta disiplin terutamanya belia di peringkat sekolah. Beliau menyatakan demikian kepada pemberita selepas menghadiri program Sungkai Santai dan agihan bubur lambuk Majlis Pengakap Daerah Limbang bersama kawasan Rukun Tetangga dan Komuniti Kampung Meritam di Limbang. Katanya daerah Limbang merupakan antara lokasi yang akan dicadang bagi pembinaan pusat kegiatan pengakap. Rumah sembelih di Krokop Miri diarah tutup Rabu lepas mengikut Seksyen 25 Ordinan Kesihatan Awam Veterina 1999 sebagai langkah kawalan untuk menghalang penularan penyakit demam babi Afrika ASF. Menteri Pemodenan Pertanian dan Pembangunan Wilayah Datuk Seri Dr. Steven Rundi Utom memberitahu tujuan penutupan premis tersebut bagi membolehkan kerja-kerja pembersihan dan sanitasi dilakukan dengan efektif. Jelas Datuk Seri Dr. Steven bagi menampung bekalan daging kinzir untuk memenuhi pasaran di Miri, Jabatan Perkhidmatan Veterina Sarawak JPVS membenarkan pergerakan daging kinzir dari Sibu, Samarahan dan Kuching untuk dihantar ke bahagian Miri. Manakala pergerakan kinzir hidup ke Miri untuk penyembelihan dihentikan buat sementara waktu. Beliau turut memaklumkan bahagian Sri Aman dan Serian diisytiharkan sebagai kawasan kawalan penyakit ASF terbaru berikutan laporan media Indonesia berkaitan wabak ASF di Kalimantan Barat. Dalam masa yang sama, katanya kinzir kampung di Kampung Mapu Kijabu dan Kampung Daha Kisau di bahagian Serian telah disahkan positif ASF oleh Makmal Veterina Sarawak. Datuk Sri Dr. Steven menerusi kenyataan mengingatkan penternak kinzir untuk memperketat biosekuriti ladang masyarakat Masing, masing untuk mengelak jangkitan wabak tersebut. Baik, dengan itu sekian berita dari Sarawak. Salam keluarga Malaysia. Kita kembali bersama Atikah di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih Vanessa untuk perkembangan di